Sementara itu, bagi peniaga di Bazar Ramadan 1 di bawah seliaan Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU, mereka mengakui setiap hari memang ada yang tak terjual. Selain sedekah makanan berlebihan bagi mengurangkan sisa plastik, kebanyakan peniaga menggunakan bahan kitar semula untuk membungkus makanan. Ambil sedekah saja. Bila saya habis ambil sedekah, hantar susu. Alah, orang Pawada, orang satu, lagi suruh-suruh lah. Habis sungkai lah, barang si habis. Sekah ni. Daripada segi kebersihan, tip-top lah. Daripada tong sampah, daripada penyelenggaraan selepas jualan, pembersihannya, the best lah. Kami fikir satu the best lah. Paling bersih lah. Kau masa tu. Bila nyak jarang berlaku. Mun ada pun petik sampah yang berlebihan nak. Dia akan malamnya akan clear habis lah. Okey lah. Semuanya teratur. Saya dah kata orang tak bersampah berkiaran. Saya dah semuanya bersih lah. Cukup. Saya dah penuh. Saya dah apa nak. Setiap kali buang urat sekejap. Mesti dah clear habis. Saya dah buka ataupun penuh saya dah.